Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari Sinar Harian. Najib keluarkan cek hampir RM23 juta untuk khidmat media antarabangsa. Kuala Lumpur, Mahkamah Tinggi pada Rabu diberitahu bahwa Dato Seri Najib Tun Razak membuat pembayaran hampir RM23 juta melalui 39 keping cek kepada Syarikat Semarak Konsortium Satu Sendirian Berhad kerana menyediakan perkhidmatan pasukan media antarabangsa dan penulis ucapan bahasa Inggeris kepada bekas Perdana Menteri itu antara 2011 hingga 2014. Pengarah syarikat itu, Dato Muhammad Omar Mustafa, berkata pembayaran berjumlah RM22 juta diterimanya antara 3 Mac 2011 hingga 23 April 2014 kerana syarikat terbabit menyediakan pelbagai perkhidmatan termasuk menyediakan teks ucapan dalam bahasa Inggeris untuk Najib sama ada di dalam atau di luar negara.